Saya nak ulas sedikit mengikut ulas undang-undang isu yang sekarang sedang hangat diperkatakan, terutamanya di Johor Bahru, di mana ketua-ketua peneroka telah menghantar satu memorandum kepada OCPD meminta larangan ke atas pergerakan parti-parti pembangkang di kawasan-kawasan Felda. Kita lihat di kebelakangan ini banyak perkara-perkara yang berlaku. Ada larangan ke atas apa-apa jenis jerama di kawasan Felda. Itu ada larangan ke atas kembara oren. Kita juga lihat ada larangan ke atas jelajah merdeka. Dan kita nampak satu anjingan berdarah di Gombak. Di Gombak. Seolah-olah sebahagian daripada tuan ini dimiliki oleh segolongan manusia. Jadi isunya sebenarnya, kalau kita lihat, sama ada perkara-perkara ini boleh dilakukan oleh segelintir orang yang menganggap bahawa undang-undang itu di dalam tangan mereka sendiri. Yang utamanya sebenarnya, kalau kita lihat, di bawah pasal 9 Perlembagaan Persekutuan, dikatakan dengan jelas bahawa tertakluk kepada undang-undang berkenaan dengan keselamatan, keamanan, kesihatan dan hukuman, setiap seorang warga negara Malaysia mempunyai hak untuk bergerak di mana-mana bahagian persekutuan. Ini adalah perlembagaan pasal 9. Bermaksud atas dasar keselamatan, seseorang itu tidak boleh masuk ke satu bahagian. Umpamanya kem askar, tempat kita letak peluru dan sebagainya. Memang kita tidak boleh masuk, keluar masuk suka hati. Untuk keamanan negara, kesihatan. Kalau kita tidak boleh, kita dilarang untuk masuk satu area kerana ada wabak, penyakit atau apa, takut menjangkit dan kita dilarang oleh undang-undang, maka kita tidak boleh masuk. Sekarang ini persoalan dia sama ada undang-undang yang melarang kita sebagai rakyat Malaysia untuk berkunjung ataupun masuk ke dalam tanah-tanah rancangan Felda. Ada tak undang-undang yang melarang kita daripada masuk? Sebab perlembagaan kata tertakluk pada undang-undang berkenaan dengan keselamatan sebagainya. So ada tak undang-undang yang melarang kita daripada masuk Felda? Saya telah baca di SA secara keseluruhannya. Saya tak jumpa mana-mana satu pasal pun yang kata bahawa kita rakyat yang bukan peneroka tidak boleh masuk ke dalam rancangan Felda. Dia tidak kata pembangkang tidak boleh masuk. Dia tidak kata siapa pun tidak boleh masuk. Tapi daripada apa yang saya baca di dalam beberapa artikel yang baru-baru ni dihebohkan dalam YouTube dan sebagainya, ada satu anggota peneroka yang bersandar kepada Seksyen 34. Seksyen 34 GSA mengatakan bahawa pengurus rancangan mempunyai hak untuk masuk ke dalam kawasan, untuk melarang sesiapa daripada memasuki Felda. Kalau kita lihat Seksyen 34, Seksyen 34 dibahagikan pada 3 subsection, 4 subsection maaf. Subsection pertama, Seksyen 34.1 ada sampai G, mana ada 5 perenggan. Seksyen 34 dalam kurungan 1, A, B, C, D, E, F dan G secara umumnya menyebut pasal penubuhan rancangan. Dia kata negeri boleh benarkan Felda untuk majukan tanah sebagai grup certain area. Dan dia boleh memastikan lokasi tanah sama ada dia jadi rural ataupun urban settlement, jenis tanaman, berapa banyak dia punya CAC, cukai dan sebagainya. Dan perkara-perkara itu sahaja, tidak ada larangan. Seksyen 34.2 ada 4. Saya tidak akan sebut pasal Seksyen 34.2 dalam kumpulan 2 sebab ini yang jadi sandaran dia. Dia akan cakap pasal dia kemudian. Seksyen 34.3 mengatakan bahawa tanah selepas telah dibayar sepenuhnya oleh peneroka kepada Felda, tanah itu akan revest kepada negeri. Sebab kuasa tetap kuasa negeri atas tanah. Okey? Bermakna Seksyen 34.1 tidak menyebut pasal larangan. Seksyen 34.3 tidak sebut pasal larangan. Seksyen 34.4 dikata untuk maksud akta ni, Felda
boleh survey tanah. Itu saja. So yang jadi sandaran dia sebenarnya adalah 34 dalam kurungan 2 yang terutamanya dalam kurungan B. 2 kurungan B. 34, 2B. Dia kata, that upon such declaration be made, the area shall rest upon the development authority. Maksud dia. Apa dia sebenarnya? Kita kena faham ya, daripada segi undang-undang tanah, perkataan yang lazim digunakan adalah dua. Transfer atau pindah milik, assign ataupun serapan. Transfer berlaku bila tanah tu ada hak milik. Saya beli tanah, saya bayar kepada penjual, penjual takkan pindah milik tanah kepada saya, penjual tak ada hak atas tanah saya, saya dah jadi pemilik yang tidak boleh disangka. Baik. Nombor dua, dia kata assignment ataupun serahak. Serahak ni sebenarnya, apabila tanah ataupun harta yang dibeli tidak mempunyai hak milik. Macam apartment, kondominium. Dia tak ada hak milik strata lagi. Jadi dia hanya akan serah hak dia dalam tanah tu kepada pembeli. Apa hak pembeli asal yang beli daripada developer nak jual balik tanah kepada orang ketiga, dia hanya akan jual hak dia di dalam tanah ni. Dia assign. Tukar nama ke? Tidak. Dia hanya berlaku satu serahan hak saja. Nama hanya akan berdaftar bila hak milik keluar. Selagi hak ni tak keluar, dia hanya satu assignment saja berlaku. Dia kata, apa saja hak saya di dalam tanah ni, apa saja tanggungan saya tanah ni, saya serahkan pada awak sekarang ni. Jadi apa saja dalam perjanjian asal saya dengan pemaju, saya serahkan pada awak. Nah, itu dia. Tapi perkataan yang digunakan dalam Seksyen 34, 2B adalah vested. Vested, kan? Eh? Vested. Apa maksud vested? Dia bukan transfer, dia bukan serahan. Dia vested. Vested ni sebenarnya, kalau diterjemahkan bahasa Melayu, dia letak hak. Maksud dia letak hak. Jadi kalau kita faham maksud letak hak ini, kita kena faham konsep felda. Apa dia yang sebenarnya felda? Okey, dalam DSA dengan jelas mengatakan bahawa apabila felda kenal pasti satu kawasan untuk dimajukan sebagai rancangan felda, dia akan mohon kepada negeri. Kepada negeri adalah pemilik tanah. Jadi negeri akan gesekkan tanah itu sebagai satu rancangan. Kawasan rancangan. Dan akan letak hak rancangan itu kepada felda untuk menguruskan, untuk memilih peserta. Letak hak untuk mengurus? Mengurus. Untuk mengurus. Untuk memilih peserta peneroka. Untuk jaga kebajikan peneroka. Dan sebagainya. Sebab negeri, dia masih lagi pemilik tanah itu. Itu sebab di seksyen bawah seksyen 34, 3 tadi dia kata tanah itu apabila jelas bayarkan kembali kepada negeri. Kembali kepada negeri. Dan negeri yang akan keluarkan hak milik kepada peneroka. Sebenarnya kalau kita lihat balik dia punya konsep ni, peneroka mempunyai hak lebih di dalam rancangan tu berbanding felda. Kenapa saya kata begitu? Sebab tanah ni dia ada dua kepentingan. Kepentingan beneficial dan kepentingan undang-undang. Legal. Baik. Apabila kita bayar sebahagian duit pembelian tanah ini, maka kita telah memperolehi hak milik beneficial yang boleh mengakibatkan kita boleh beri hak kepada kita untuk kiriskan tanah itu. Sedangkan felda tidak ada hak itu. Peneroka apabila bayaran pertama premium dibayar, bayaran pertama ke arah CAC dibayar, dia telah perolehi hak ke atas tanah tersebut. Maknanya kalau grant dia yang bayar grant. Jadi dia yang bayar. CAC itu merangkumi premium, ukur tanah, rumah dan ladang. Cuma sekali. Jadi hak peneroka lebih menebal dalam hal ini berbanding felda. Felda hanya diletak hak saja atas kepentingan tanah itu. Baik. Kalau sekiranya pun saya silap dalam terjemahan Seksyen 34, 2B tadi. Okey. Kita berbalik dan Seksyen 34, 2B ini sebenarnya memberi hak kepada pengurus untuk melarang sesiapa masuk. Katakan, kita ambil sebagai contoh. Adakah Seksyen 34B itu sah di sisi undang-undang? Persoalan kedua. Sebab kita kena lihat balik. Perlembagaan Persekutuan. Digubal pada tahun 1957.
Okey. Di bawah fasa 4, dia kata dengan jelas. Perlembagaan persekutuan adalah undang-undang agung persekutuan. Dan apa-apa undang-undang yang diluluskan atau digubah selepas merdeka yang bertentangan dengan perlembagaan adalah tidak sah. Setakat pertentangan tersebut. Baik? Okey. Tadi kita lihat pada Seksyen 9 tadi, Fasa 9. Dia kata setiap satu rakyat Malaysia bebas untuk bergerak di mana-mana bahagian persekutuan. Bermakna Seksyen 32, 34 dan kurungan 2 dan kurungan B yang melarang seseorang masuk ke dalam rancangan adalah tidak sah, bertentangan dengan perlembagaan persekutuan. Apa Fasa 9? Berdasarkan kepada Fasa 4. Fasa 4. Oh, itu jelas. Itu kalau kira Haji tersilap baca, tersilap tafsir. Katakanlah kita bagi benefit of the doubt kepada pengurus lah. Dia lebih terpelajar daripada kita. Dia kata memang benda ni kata beri saya hak untuk melarang. Maka benda itu adalah tidak sah. Seksyen itu 392B dengan cara automatik terbatal. Terbatal di bawah seksyen pasal 4 perlembagaan kerana bertentangan dengan pasal 9. Perlembagaan. Fasa 4 tadi maknanya mengatakan mana-mana undang yang bertentangan dengan yang mana undang yang diubah selepas merdeka, yang bertentangan dengan perlembagaan, adalah tidak sah. Tidak sah. Ha. Ataupun terbatal. Terbatal dengan cara sendiri. So maka kalau kita bagi apa tu kelebihan keraguan kepada pengurus yang mengatakan Seksyen 34 2B itu melarang. Ha. Sebenarnya melarang. Walaupun saya tak setuju. Tapi kita kata ya dia melarang, maka ia terbatal. Terbatal kerana pasal 4 katakan sedemikian. Dan akta tu ditubuh, digubal 1960 selepas merdeka. Dan dia bertentangan dengan pasal 4, pasal 9. Maka dia terbatal mengikut pasal 4. Faham kan? So bermakna apa-apa saja larangan yang dikeluarkan oleh Felda, apa-apa larangan yang dikeluarkan oleh yang dibuat atau halangan yang dibuat oleh siapa saja kepada mana-mana rakyat Malaysia untuk berkembara, maka itu adalah salah di sisi undang-undang. Sebab Felda bukan pemilik tanah. Tanah itu adalah milik negeri dan apa keadaan sekalipun dia hanya menguruskan kerana hak tanah itu diletak atas Felda. Vested. Letak hak. Dia tidak jadi pemilik. Dia hanya untuk menguruskan rancangan itu. Dan peneroka mempunyai hak lebih di dalam rancangan atau dalam kawasan dia berbanding Felda. Siapa yang keluarkan hak milik? Bukan Felda. Felda hanya syorkan. Syorkan di bawah pasal 20 perjanjian asal antara peneroka dengan Felda, mengatakan bahawa apabila CAC telah dijelaskan, Felda akan syorkan kepada negeri untuk keluarkan hak milik kepada peneroka. Baik, dia bukan katakan akan keluar pada memihak pada Felda dan Felda boleh pilih untuk bagi atau tidak. Tidak. So Felda tidak ada kepentingan beneficial, Felda tidak ada kepentingan legal di dalam tanah yang diduduki dan diterokai oleh peneroka. Jelas. So saya cadangkanlah kepada sesiapa saja yang terasa mereka ini terlebih terpelajar untuk hentikanlah benda-benda ini. Sebab tren yang dicadangkan oleh orang-orang ini sebenarnya satu tren yang cukup bahaya. Sebab bila ada satu reciprocal daripada pihak pembangkang, dia boleh mencetuskan satu ketegangan yang kita tak mahu. Cuba bayangkan kalau sekiranya Perdana Menteri Malaysia pergi ke Kedah dan dia dilarang oleh orang Kedah. Tak boleh masuk kata dia. Ini tempat kita orang. Sini pembangkang tak boleh masuk kata dia. Cuba bayangkan perkara bersama yang berlaku di Pulau Pinang ataupun di Kedah. Di Kelantan ataupun di Selangor. Tapi setakat ini saya nampak kebanyakan orang ini Sabah. Dan saya nampak kembara pun hari itu Sabah. Okey, macam mana kita nak atasi masalah ini? Saya cadangkan kepada parti pembangkang, mana-mana parti pembangkang, sama ada PKR, DAP ataupun PAS,
untuk pergi ke mahkamah dan minta satu deklarasi daripada mahkamah mengatakan bahawa semua arahan-arahan yang dikeluar dan semua halangan-halangan yang dilakukan oleh segelintir ahli-ahli parti politik ini sebenarnya ada bertentangan dengan perlembagaan. Terpakai satu penisiaran sahaja. Dan kemudian bila kita dapat penisiaran ini, kita boleh gunakan penisiaran ini terhadap individu-individu. Maksudnya kalau selepas kita dapat penisiaran mengatakan bahawa apa halangan ini tidak sah, ataupun larangan ini tidak sah, maka dikatakan under section, under clause 9, kita bebas untuk bergerak. Dan apabila kita bergerak dan kita dilarang kemudian, orang yang melarang kita itu boleh didakwa untuk membina mahkamah. Kita boleh bawa komite proceeding terhadap dia dan boleh penjarakan dia untuk satu tempoh yang itu satu cara saja. Tak guna kita bergaduh, tak guna kita bertumbuh. Sebab dia tidak akan bawa kita ke mana-mana. Setakat ni je, sudah ada tak? Ada tak kes yang macam ni dibawa ke mahkamah? Tak ada. Belum lagi? Belum lagi. Kita kena buat satu. Kena buat satu. Kena buat satu. Tapi sebab sekarang ni, dengan jelas di Johor Bahru mengatakan pembangkang tidak boleh masuk. Dari mana-mana pembangkang boleh bawa kes tu. Sebab yang apa tu affected daripada arahan tu adalah pembangkang. Sebab dia arahan bertulis kan? Ya. Di memorandum kepada polis. Memorandum kepada untuk polis. Tidak luluskan apa-apa permit kepada pembangkang. Macam kes kebaran orang di Jengka itu, ada tak? Boleh tak maknanya dibawa ke... Boleh. Dah buat report polis? Boleh. Sebab kita ada permit daripada polis kan? Ada polis. Ada permit dari polis. Dia boleh file di mahkamah? Boleh. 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 Tapi kita balik kepada asal, kita tidak boleh tumpukan kepada satu orang mengatakan dia telah melarang kita, tidak. Kita hanya perlukan satu perikhtiaran. Mengatakan pengembaraan apa ni orang untuk masuk ke dalam kawasan-kawasan rancangan ini adalah mengikut perlembagaan dan tidak. Dan kita minta satu perikhtiaran bahawa apa-apa halangan atau larangan kata kembaraan ini adalah tidak sah. Maknanya Haji cadangkan, mesti kita pergi ke mahkamah untuk dapatkan satu perikhtiaran. Magistrate ke tak kira? Tak, mahkamah tinggi. Mahkamah tinggi, ya? Satu blanket lah, blanket punya. Mahkamah tinggi dia... Kalau peristiara hanya mahkamah yang boleh keluar, mahkamah lain tak boleh keluar. Saya yakin mahkamah akan bagi sebab mahkamah pun tidak akan melacurkan perlembagaan persekutuan. Sebab dah jelas,